Selamat datang ke dalam channel ini. Platform kami semestinya membawakan isu-isu politik terhangat pada setiap hari. Untuk tidak ketinggalan, Anda boleh menekan butang subscribe dan tekan butang like agar Anda mendapat video terbaru setiap hari daripada channel ini. Terima kasih. Sebelum kita lanjutkan ke berita terkini, Anda diwajibkan untuk menekan butang subscribe dan aktifkan lonceng Anda untuk mendapat info terbaru setiap hari. Terima kasih. Insyaallah Zahid bakal jadi DPM, kata sumber UMNO. Presiden UMNO Ahmad Zahid Hamidi hampir pasti menganggotai Kabinet Pimpinan Perdana Menteri Anwar Ibrahim dengan jawatan sebagai timbalan Perdana Menteri. Menurut sumber dalaman UMNO, ahli parlimen Bagan Datuk itu dicalonkan parti terbabit untuk memegang jawatan berkenaan selaras dengan kedudukannya selaku ketua parti. Hampir pasti Presiden UMNO akan jadi timbalan Perdana Menteri, insya Allah, itu saja saya boleh cakap, katanya. Jika ia menjadi kenyataan, Ahmad Zahid akan menjawat tugas sebagai timbalan Perdana Menteri buat kali kedua. Kali pertama dia menjadi timbalan Perdana Menteri ialah semasa kerajaan pimpinan Najib Razak. Sebelum ini spekulasi memang sudah bertiup kencang dengan mengaitkan Ahmad Zahid sebagai timbalan Anwar selaras dengan peranan serta sokongan tokoh terbabit kepada Presiden PKR itu menjadi Perdana Menteri. Beberapa pemimpin UMNO seperti ahli Majelis Kerja Tertinggi Razlan Rafi'i turut berpendapat Ahmad Zahid wajar mendapat jawatan berkenaan bagi menstabilkan kerajaan. Semalam, bekas Setiausaha Agung UMNO Anwar Musa berkongsi pandangan sama dengan merujuk kepada kedudukan Ahmad Zahid sebagai pemimpin tertinggi dalam hierarki parti. Katanya, Perdana Menteri tidak boleh memandang enteng sokongan UMNO yang membolehkan terbentuknya kerajaan perpaduan. Pagi tadi, Perdana Menteri menghadap Yang di-Pertuan Agong di Istana Negara dipercayai bagi mempersembahkan barisan kabinet kerajaan pimpinannya. Senarai kabinet dijangka akan diumumkan Perdana Menteri petang nanti selepas mendapat perkenan agong. Seorang lagi sumber yang rapat dengan Presiden UMNO turut mengesahkan Ahmad Zahid dicadangkan sebagai timbalan Perdana Menteri, katanya. Ya, nama Presiden dicadangkan sebagai timbalan Perdana Menteri, katanya ringkas melalui aplikasi WhatsApp. Sementara itu, sumber memberitahu timbalan Presiden UMNO Muhammad Hasan turut ada dalam senarai kabinet Anwar. Selain Muhammad, turut dijangka mendapat tempat ialah Naib Presiden UMNO, Muhammad Khalid Nordin dan Ahli Parlimen Titi Wangsa, Johari Abdul Ghani, difahamkan BN akan mendapat 5 jawatan menteri dan 6 timbalan menteri. Terima kasih kerana menonton.